Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sabah al-khair. صباح النور. كيف حالكم جميعا؟ الحمد لله، أنا بخير. كيف بالآخرين؟ Yang lain macam mana ni? Diam je pagi-pagi hari ni. Mana WhatsApp ada 26. Okay, qabla an nabda, naftatih hissatana al-yawma biqira'ati Ummul Furqan al-Fatihah. Okay, اليوم سوف نتعلم موضوعا جديدا. Kita akan belajar tajuk baru hari ini. موضوعه أنواع الكلمات ataupun kita cakap bahasa Melayu dia atau bahasa Inggeris dia jenis kalimah ataupun type of kalimat dalam bahasa Arab. So, before we start, ada siapa-siapa tahu ada berapa jenis kalimah dekat dalam bahasa Arab? Adakah? Tiga ke Ustaz? Tuh, saya rasa semua tengah tidur ni. Ada berapa? Tiga. Tiga? Apa yang tiga tu? Rofak eh. Rofak. Oh, tu benda lain. Oh, tu lain dia. Okay. Apa benda? Ada berapa jenis kalimah dekat dalam bahasa Arab? Yang awak maksudkan tadi tu eh, yang rafa' jar dengan nasab tu eh. Haa. Ha, tu benda lain. Tu nanti lambat lagi kita nak belajar benda tu. Sal, bukan. Benda apa? Type of kalimat dalam bahasa Arab. Tak ada siapa tahu. Tak ada siapa nak mencuba. Saya cari orang hari ni. Hari ni semua diam. Kenapa pagi-pagi ni? Tidur ke apa? Eh, tu ke. Ah, ya. Yeah. Siapa tu? Siapa? Adeline. Dia ada, kita ada tiga jenis. Yang pertama, kita ada apa? Isim. Apa itu isim? Kata nama. Yes, kata nama. Yang kedua, kita ada fa'il. Which is? Kata kerja. Kata kerja. Yang ketiga apa? Selain daripada isim, selain daripada fa'il, satu lagi kita ada harf ataupun kita panggil sebagai huruf ataupun particles kalau dalam bahasa Inggeris kita guna yang macam kalau dekat dalam bahasa Inggeris yang untuk harfun dalam bahasa Arab dia ada dua benda je. Dia, yang paling penting lah yang korang akan selalu jumpa. Dua benda je harfun yang kita akan jumpa. Which are yang pertama is harful jar. Tahu apa itu harful jar? Pernah dengar ke harful jar? Tak. Tak. Tak pernah langsung. Kalau saya sebut contoh dia mesti saya rasa awak semua pernah dengar. Kalau pernah dengar perkataan fee? Pernah. Fee ada ila, ada an. Ala, itulah huruf jar. Fi, ila, an, ala. Huruf ba tu, bi, li dan sebagainya. Ataupun lagi satu yang berada di bawah huruf juga. Huruf lah. Secara asasnya kita akan belajar pasal huruf jar je lah kalau bawah huruf. So kita ada lebih kurang dalam 8. Apa? Fi, ila, an, ala. Ba, lam, kaf. Fi, ila, an, ala. Ba, lam, kaf. Masih tak cukup satu je. Okey, untuk fa'il pula, fa'il ada berapa jenis? Tiga. Let me conteng-conteng lah pagi ni. So, tadi kita tengok al-kalimah.
Kalimah terbahagi pada tiga tadi kan? Yang pertama apa? Isim. Isim ni kita panggil juga dalam bahasa Melayu, kita kata kata nama lah kan. Yang kedua tadi apa? Fa'al. Fa'al. Fa'lun ataupun dalam bahasa Melayu kita panggil dia sebagai kata kerja. Kata kerja. Yang last kali tadi apa? Harfun. Harfun. Ataupun kita panggil dia sebagai partikel lah kan, kalau dalam bahasa Inggeris. Saya tak tahu bahasa Melayu ada ke tak benda lah ni. Sebab bahasa Melayu dia semua kata-kata-kata-kata-kata, betul tak? Kata sendi, kata semua tu. So secara asas dia, kalau kita tahu, kalau kita dapat tahu yang ni, kita tahu isim, kita tahu fa'al, I mean like macam mana kita tahu macam mana nak tahu isim, kita tahu macam mana nak tahu fa'al, automatik kita akan tahu macam mana nak tahu huruf. Sebab huruf adalah benda yang selain daripada isim dengan fa'al. So, asal so sekarang kita nak tengok macam mana kita nak tahu isim. Tahu macam mana nak tahu isim? Buat yang baru. Isim. Ismun. Ataupun tadi kita ada kata nama. Macam mana nak tahu isim? Ada alif lam. Yes, yang pertama ada alif lam. Selain daripada tu, kena ingat kalau ada apa, okey, yang kedua sama ada ada alif lam, yang ketiga, yang kedua dia ada ada apa? Ini apa ni? Baris. Tanwin. Tanwin. Dia ada tanwin. Tapi kena ingat, saya tulis kat mana? Kat sini kot. Kena ingat, penting ni. Kalau ada alif lam, tak ada tanwin. Faham ke? Ke tak tak nampak, tak tak clear benda lah, benda ni? I mean benda yang kalau ada alif lam tak ada tanwin ni. Yeah. Maksud dia apa kalau ada alif lam tak ada tanwin? Contoh kalau saya bagi satu perkataan. Umun. Ni betul ke salah? Betul. Betul. Kalau saya bagi al ummu. Betul ke salah? Betul. Betul. Ha, dia macam tak tak yakin tu. Betul ke salah? Betul. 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 Ini ada tanwin. Ini alif lam kan? So ni betul. Tapi kalau saya bagi al ummun. Betul ke salah? Salah. Yang ni salah. Sebab dia dah ada alif lam di depan, dia tak boleh ada dah kat belakang ni tanwin. So alif lam dengan tanwin tak boleh duduk sekali. Faham ke? Faham. Secara asas dia, alif lam campur isim. Yang ni betul. Isim campur tanwin. Isim campur tanwin. Yang ni betul. Tapi kalau alif lam campur isim campur tanwin. Kenapa saya garis terus? Sabar. Alif lam campur isim campur dengan tanwin. Ini betul ke salah? Salah. Ini salah.
So dia kena salah satu je. Sama ada alif lam ataupun tanwin. Maksudnya kalau ada alif lam tak ada tanwin. Kalau ada tanwin tak ada alif lam. Okay, clear? Clear. So ni baru satu. Ini baru dua. Macam mana lagi nak kenal kata nama? Macam mana lagi nak tahu isim? Selain daripada ada alif lam, selain daripada ada tanwin. Selain daripada tu, kita kira juga macam kita panggil dia sebagai ismul alam. Pernah dengar perkataan ismul alam? Tak kan? Kalau dalam bahasa Melayu kita panggil dia sebagai kata nama khas. Ada apa contoh dalam kata nama khas? Orang. Insan. Ismul insan kan? Contoh? Contoh nama orang? Ada orang ke tidak ni hari ni pagi-pagi ni? Hai. Orang pagi-pagi ni confirm baru bangun ni. Ah, contoh nama orang. Ismul Insan. Banyak je nama orang ni. Macam contoh Adam. Adam ni walaupun dia tak ada alif lam, dia dikira sebagai isim juga sebab dia nama orang. Selain daripada Adam, Ali. Dan lain-lain lah kan. Selain daripada ismul insan untuk nama khas, kita ada nama apa lagi? Kita ada juga macam ismu al-makan. Apa maksud makan? Tempat. Yes, tempat. So ni tempat. Contoh ismul makan Kuala Lumpur. Yes, Kuala Lumpur. Kita ada Kuala Lumpur. Apa lagi? Contoh London dan sebagainya. Itu kata nama khas ismul alam. Adalah lagi bentuk-bentuk lain kata nama khas yang lain. Selain daripada tu, kata nama juga dia adalah untuk perkataan-perkataan lain macam isim-isim lain lah. Macam ismul alat. Stop pergi. Ismul. Pergi. Apa-apalah lagi. So clear macam mana nak tahu isim? Kata nama? Tahu? Clear eh? Yeah. Okay. Saya nak seorang satu dari bagi isim. First come first serve eh. Saya tulis kat sini. Aisyah. Kesah. Siapa nak start dulu boleh? Kalau tak saya ikut je list ni. Ha, kita list kat sini tepi ni. Contoh isim. Al-Mu'minu. Al-Mu'minu. Yes. Al-Mu'minu. Lagi? Babun. Sorang-sorang. Apa lagi? Al-Mu'allimu. Al-Mu'allimu. Siapa tak tahu maksud perkataan-perkataan ni boleh tanya eh. Atau boleh carilah sendiri. Al-Mu'allimu. Lagi? At-Tabibun. At-Tabibu. At-Tabibun ke At-Tabibu? At-Tabibu. Kenapa tak lihat At-Tabibun? Sebab ada alif lam. Yes, okay. Sebab ada alif lam. So At-Tabibu. Lagi? Al-Mudarrisu. Al-Mudarrisu.
Semua bagi pekerjaan je ni. Lagi? Rajulun. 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 Lagi? Saya dengar Qalamun tadi. Siapa? Kita ada Qalamun. Lagi? Kitabun. Kitabun. Nahrun. Apa? Nahrun. Nahrun. Syajaratun. Syajaratun. Okay. Dah kita simpan orang-orang lain tu untuk FN pula. So, apa maksud al-mu'minu? Orang mukmin. Orang mukmin lah kan? Orang mukmin. Al-mu'allimu? Mu'alim. Mu'alim. Memang mu'alim. Yang mu'alim tu bahasa Melayunya apa? Cikgu lelaki. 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 Kalau cikgu perempuannya? Mu'alimatun. Kita tambah tamar butoh. Jadilah cikgu perempuan. So, jadi al-mu'allimatu. At-tabib. Semalam kita dah jumpa Dawud ni. Semalam ke dua hari lepas ke? Saya tak ingat dah. Lain hari apa. At-tabib. Doktor. Al-mudarris. Cikgu lelaki juga. Sama. Al-mudarris dengan al-muallim. Perkataan seerti. So dia cikgu lelaki juga. Rajulun. Lelaki. Ha? Lelaki. Lelaki. Qalamun. Pen. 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 Kitabun. Buku. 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 Nahrun. Cik. Ha? Sungai. Sungai. Yes. Sungai. Syajaratun. Pokok. Pokok. Okay, soalan saya. Kalau tengok balik dekat atas ni. Satu, dua, tiga, empat. Ada empat ni yang ada alif lam. Alif lam yang pertama ni. Alif lam Qomariah ke alif lam Syamsiah? Qomariah. Qomariah. Kenapa dia Qomariah? Dia Sabdu. Tak ada Sabdu kan? Yang kedua ni? Qomariah. Qomariah juga. Yang ketiga? Syamsiah. Syamsiah. Syamsiah sebab apa? Ada tanah Sabdu. Ada Syadah kat sini kan? Syadah. Ya, Sabdu ke Syadah ke sama je. Yang ni? Qomariah. Qomariah. Okay. Sebenarnya korang tahu tak apa maksud Qamar dengan Syamsun ni? Apa maksud Qamar? Okay, saya tambah perkataan bawah ni lah. Qamarun. Bulan. Qamarun dengan Syamsun. Apa maksud Qamarun tadi? Bulan. Bulan. Tapi ni bulan yang bulan kat langit tu lah. Bukan bulan yang bulan bulan berapa, bulan berapa tu. Kita tak panggil Qamarun apa Januari, Qamarun Februari eh. Ni bulan yang bulan tu. Yang bulan dekat langit tu lah. Syamsun? Matahari. Matahari. Okey. Saya nak buat apa tadi? Okey. Tengok perkataan rajulun. Apa beza this one? Rajulun dengan this one. Rijulun. Apa beza dua ni? Rijlun tu kaki. Yes, rijlun kaki. Yang ni kaki. Yang ni laki. So jangan tersalah baca atau tersalah baris. Okay, saya rasa tu sahaja untuk isim. Ada apa-apa soalan berkenaan dengan isim? Macam mana nak kenal isim? Tak ada eh? Tak ada, tak ada. Okay. Kalau tak ada, saya nak seorang untuk summarize balik apa kita belajar pasal isim. Siapa-siapa?
Oh, tiba semua diam terus. Sekejap saya cari orang. Imran ada? Imran Haris. Ya, ada. Ya, ada. Ha, Imran, cuba cerita sikit apa yang awak faham kenaan dengan isim yang kita dah belajar ni. Sebelum kita masuk ke next part. Isim ni dia kata nama untuk nak tahu dia kena ada alif, lam ataupun apa tanwin, baris. Lepas tu kalau dia ada alif, lam, dia tak boleh bersama dengan baris tu. Contohnya macam lagi. Selain daripada yang alif lam tak baris tu, contoh-contoh dia lagi, dia boleh jadi apa kata nama khas kan, macam isim sebelum makan dan sebagainya. Okay, itu isim. Kita akan masuk kepada yang kedua, which is ni baru nak kena benda lah ni, tak ya, kita tengok lah. Which is yang kedua adalah fa'il. Yang kita tadi kita tengok anwa'ul kalimah ada tiga. Yang pertama ismun, yang kedua fa'lun, yang ketiga harfun. So yang pertama kita dah tengok ismun, so sekarang kita nak tengok fa'il. So fa'il kita terus tulis conteng-conteng lah kat sini, saya tambah terus ni ya. So fa'il kita ada fa'lun ataupun kita panggil dia sebagai kata kerja. Dalam bahasa Arab, kata kerja ada berapa? Tiga. Tiga? Apa? Fa'il madi. Madi. Mudhari. Mudhari amal. Al-madi. Kita ada al-mudhari. Mudhari. Dengan last kali? Al-amr. Fa'il amar. Fa'il madi ni apa? Dah lepas, past tense. Dia macam past tense. Fa'il mudhari'? Present tense. Fa'il amar? Macam kata suruh, kata apa? Arah tu. Kata arah kan, tapi kalau Englishnya kita panggil sebagai imperative verb ataupun kata suruh lah, kata arah gitu. Bukan kira macam suruhan atau arahan lah kan. Okay, so kita dah tahu jenis dia. So this one will be, boleh saya nak tulis sini, anwa' kot, jenis kot, jenis. Okay, so sekarang kita nak tahu macam mana nak kenal fa'il. So macam mana nak kenal fa'il? Macam mana nak kenal fa'il? Kalau tadi isim ada alif lam, fa'il ada alif lam ke tak? Ada. Tak ada. Fa'il dia tak ada alif lam. So maksudnya alif lam ni kita buang. Selain daripada tu? Kalau isim tadi ada tanwin, boleh masuk tanwin, fa'il boleh masuk tanwin ke? Tak boleh. Tak boleh. Tanwin. Lain daripada tu? Yang ni semua benda-benda yang tak boleh. Kalau benda yang boleh pula, kita akan nampak benda gini. Dekat awal perkataan. Contoh awal. Tadi kita dah tengok fa'il, kita dah tahu fa'il mudhari' kan? Awal mudhari' akan ada empat huruf. Apa empat huruf tu? Kita akan ada huruf hamzah. Kita ada huruf ya. Sorry. Kita ada huruf ya. Dia sambung. Kita ada huruf ta.
Sambung. Kita ada huruf nun. Sama ada huruf alif, huruf ya, huruf ta atau nun. Contoh saya bagi eh. Kita ada aktubu. Kita ada contoh kalau aktubu, kalau kita nak guna yang depan dia ya, kita akan jadi yaktubu ataupun kita akan ada taktubu atau kita akan ada naktubu. Selain daripada tiga ni, apa lagi? Macam mana nak kenal fa'al? Ni kalau fa'al mudhari', kalau fa'al madhi al-madhi yang tiga huruf akhir dia selalu akan baris fathah. Ingat ni eh, fa'al madhi tiga huruf baris fathah dekat akhir. Kita bagi contoh. Kita ada darasa. Kita ada kataba. Kita ada rasama dan lain-lain lagi lah. Contoh dia macam alima. Okey. Ini adalah ni fa'al. Fa'al ada tiga jenis. Fa'al madhi, fa'al mudhari', fa'al amar. So kita macam mana nak kenal fa'al? Fa'al tak boleh ada alif lam. Maksudnya kita tak boleh nak cakap al-aktubu, tak boleh. Dia aktubu saja. Dia tak boleh terima tanwin. Dan kalau nak tahu dia fa'al, kalau fa'al tu dalam fa'al bentuk mudhari' atau present tense tu, dia sama ada kat depan dia sekali tu, dia ada huruf alif, hamzah tu, ataupun huruf ya, ataupun huruf ta, ataupun huruf nun. Itu kalau mudhari'. Kalau fa'al madhi pula yang tiga huruf, huruf last kali tu dia akan berbaris fathah. Fathah. Ada soalan? Tak ada. Jom kita list beberapa fa'al. Cuba tengok kat sini perkataan yang saya dah bagi ni. Kalau alima ni maksud dia apa? Maksud dia tahu. Darasa? Belajar kan? Kataba? Tulis. Rosama? Lukis. Ada fa'al lain? Jom kita listkan beberapa fa'al sikit. Selain daripada yang ni. Selain daripada tu, ada fa'al apa lagi? Kharaja. Yes, kharaja. Bagus. Apa maksud kharaja? Keluar. Kharaja. Selain daripada kharaja? Zahaba. Dakhala. Tadi saya dengar zahaba. Jalasa. Qama. Akala. Hal akaltum? Akaltum hadha sabah? Soalan tu, hal akaltum hadha sabah? Naam, akaltu. Oi, dah makan. Awal. Yang lain mesti baru bangun dan stop makan. Okay. Kita tengok balik tadi. Kharaja apa kharaja? Keluarkan tadi. Dakhala? Masuk. Zahaba?
Pergi. Pergi. Jalasa? Duduk. Duduk. Qama? Bangun. Bangun atau berdiri kan? Akala? Makan. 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 Ada lagi macam contoh kalau minum. Minum kita panggil? Syarib. Syaraba, syariba. Ini minum. Apa lagi kalau... Wah, pagi-pagi ni. Ni kalau fi'il bentuk dalam bentuk fi'il madhi lah kan. Cuba bagi contoh yang fi'il mudhari' sikit yang ada alif ke, ada hamzah ni ke, ya ke, ta ni ke. Kita cubalah tukar yang perkataan ni. Contoh kalau macam yang ni kan. Dia boleh je jadi yakh ruju. Ataupun kita kata ad khulu. Ataupun naz habu. Ataupun ni kita guna apa? Taj lisu. So kalau perhati kat sini tadi, fi'il madhi kan saya kata yang tiga, yang fi'il madhi kat hujung belakang dia tu baris atas kan. So kita nampak atas kharaja, dakhala, zahaba, jalasa, qama, akala dengan syariba. So kalau yang macam fi'il mudhari' pula kita nampak ni kat awal-awal dia ada huruf ya, ali hamzah ni, so, nun dengan ta. Ada soalan? Ya, saya. Kan yang mudhari' ni kan dia awal dia alif ya ta nun. Dia apa beza dia? Oh, apa beza dia? Nak tahu dah ke apa beza dia? Nanti kita ada je topik khas untuk fi'il-fi'il ni, tapi tak apalah kalau nak tahu boleh je saya explain sikit. Alif ni dia membawa maksud saya. Ya ni pula dia depends, dia banyak. Tapi most of the time, dia membawa maksud dia lelaki. Selalunya kita akan guna ya ni untuk dia lelaki. Okay. Details nanti kita akan belajar nanti eh. Boleh? Okay. Boleh, boleh. Ta ni pula, dia boleh jadi dua. Sama ada dia guna untuk dia perempuan. Ataupun dia guna juga untuk kamu, as in kata ganti nama diri kedua, for both lelaki dan perempuan. Dan nun ni memang satu saja kita guna. Nun ni untuk siapa? Untuk kami atau kita. So contoh eh, kalau yang ni tadi, aktubu kat sini jadi apa maksud dia? Kata abah tadi tulis kan? So kalau kita kata aktubu, saya menulis. Saya menulis. Kalau yaktubu, dia tulis. Dia lelaki tulis. Taktubu, dia perempuan tulis. Naktubu, kamilah menulis. Atau kita menulis. Beza dia dekat huruf depan ni saja. Alif, ya, ta, nun. Tapi dah bawa beda dia, dia jadi beza maksud. Okay, ada soalan lain berkenaan dengan fi'il? Tak ada eh? So, kalau tak ada, kita tengok yang seterusnya. Oh, sekejap. Sebelum tu. Sebelum ni. Kita dah belajar isim, kita dah belajar fi'il. Siapa-siapa boleh tolong explainkan semula apa tu isim, apa itu fi'il? Sebelum kita masuk ke huruf, harfun ni. Siapa? Ustaz, kan tadi kita belajar mudhari dengan madhi, yang lagi satu tu?
Fi'il amar tu ke? Aha. Fi'il amar tu selalunya macam nak kenal dia macam bentuk yang ni. Iqra' semua tu. Iqra', imla'. Dia ada fi'il amar sikit je bentuk-bentuk dia. Tapi sebab nanti sebenarnya nanti kita akan belajar fi'il madi, kita akan belajar satu topik khas, fi'il mudhari satu topik khas, fi'il amar satu topik khas. Ini saya bagi yang ni untuk kenal fi'il ni sebab secara asasnya fi'il madi dengan fi'il mudhari yang paling banyak digunakan dalam teks, dalam ayat ke dalam apa. Kita jarang guna fi'il amar. So untuk kita apa, untuk semua bezakan isim dengan fi'il lebih mudah, sebab tu saya explain pasal madi, mudhari dengan few things yang pasal fi'il yang boleh ni. Okay ke? Nanti kita akan ada, kita akan memang akan belajar pasal fi'il-fi'il ni, which is kita akan belajar fi'il madi, kita akan belajar fi'il mudhari, kita akan belajar fi'il amar dan sebagainya. Okay? So yang terakhir kita punya topik adalah harfun. Harfun tu apa? Dia macam sort of particles gitulah. Saya tak sure translation yang sebetulnya macam mana kalau nak bagi awak faham betul. Tapi kalau dalam bahasa Arab ni yang kita akan belajar hari ni pasal harfun ni, kita akan more fokus kepada satu benda je, which is huruful jar. Tahu apa tu huruful jar? Pernah dengar huruful jar? Kini first time dengar huruful jar? Yes. Huruful jar kita, dia sort of macam preposition. Tahu prepositions? Ketak juga. Huruful jar secara asas dia ada dalam 8 macam tu. So yang pertama kita ada fi. Wuduhnya lah fi. Sekejap. Kita ada fi. Kita ada ila. Kita ada fi ila'an. Kita ada ala. Bini. Apa lagi eh? Fila an ala min. Min, yes, min. Terima kasih. Min. Ada lagi ke? Fila an ala fi bi. Ka. Yes, kaf. Okay. Okay, dah settle. Cukup. Butuh huruf kaf ni. Okay. Fi ila an ala fi bi. Min ila an ala fi bi kai tu. Apa tu? Kaf. So kita ada min lam ba ala an ila fi kaf. Selain daripada huruf yang memang kita nampak betul-betul huruf, yang ni lah kan, yang ni memang kita nampak huruf. Satu huruf je, satu huruf je, satu huruf je. Betul tak? So kita memang clear lah yang lam ba kaf ni huruf. Yang lain ni, apa persamaan yang lain? Siapa boleh nampak apa persamaan lain yang menunjukkan dia huruf? Yang kita boleh conclude-kan, oh huruf macam ni rupanya. Ha. Apa persamaan dia? Baris dia. Baris apa? Dia macam lepas baris atas atau baris bawah, dia apa yang mati tu? Sukun. Ha. So, tengok huruf last dia, sukun. Betul tak? Ni huruf last dia, sukun. Tapi ni tak, dia tak tulis lah sukun. Tapi sebenarnya sukun. Huruf last dia, sukun juga kan? Yang ni pun sama, huruf last dia, mati. Ni pun huruf last dia mati. So secara asas dia macam mana nak kenal, nak kenal harf selain daripada dia memang ketus-ketus ketul macam ni lam kaf ba ni. Huruf dia apa perkataan tu huruf last dia mati. Min, ala, an, ila, fi.
fi. Okay, clear eh? Faham ke? Faham. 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 Okay. Kalau faham, saya bagi around berapa minit eh? Baca dulu paragraf ni. Dari kita discuss. Okay. Okay, Ain Maisara, sila. Baik, kita try go through dulu teks ni. Saya bagi dalam berapa? 5 minit cukup ke untuk go through teks ni? Try go through dulu teks ni. Lepas sekejap lagi kita discuss yang mana satu fa'il, yang mana satu isim, yang mana satu huruf. Okay, boleh? Boleh. Okay. Oh, sekejap sebelum tu. Saya tambah sikit lagi lah kat huruf tadi. Okay. Selain pada huruf jar, kita juga boleh jugalah saya tambah sikit pasal satu lagi huruf, satu lagi jenis huruf. Kita boleh juga belajar pasal harful. Nama-nama ni tak penting pun untuk awak semua tahu. Tapi saya sebut je lah harful ataf. Ataupun kita panggil dia sebagai, kalau bahasa Melayu kita ada kata hubung. Contoh kata hubung bahasa Melayu apa? Dan. Yes, dan. So contoh bahasa Arab yang kita ada dekat harful ataf adalah huruf waw. Waw. Ini maksudnya dan. Okay, cuba tengok ni. 9.5 minit sekarang. So maksudnya dalam 9.10 kita akan discuss benda ni. Boleh? Boleh. Terailah tengok. Cuba tengok. Okey, cuba try tengok seorang-seorang kan. Yahtafilu ni apa? Fa'il ke isim ke? Asy'abu tu apa? Isim ke fa'il ke? Faham ke? Try identify benda tu seorang-seorang dulu, jap kita discuss. Tengok betul ke tak apa yang awak identify tu. Boleh? Boleh. Okey. 9.10 kita start eh.
Okay, jom discuss. Tengok apa yang ada kat sini. Siapa-siapa tolong baca ayat pertama. Siapa eh? Adam Ashraf ada? Ada Ustaz. Tolong Adam baca ayat pertama. Yahtafilu al-sha'bu al-maliziyun fi al-hadi wa-salasina min syahri Agustus min kulli amin biyaum istiklali Malaysia anil hukmi al-baritani. Okay, kita tengok ayat yang pertama dulu. يحتفل الشعب الماليزي في الحادي والثلاثين من شهر أغسطس من كل عام بيوم استقلال ماليزيا عن الحكم البريطاني. So kalau tengok daripada benda ni, perkataan yang pertama يحتفل isim fi'il huruf fi'il kenapa dia fi'il tadi ya. Ha ni kan. So ni adalah fi'il. Yang kedua, okey. Fi'il ni fi'il madhi ke mudhari'? Mudhari'. Okey. Next perkataan yang kedua. Isim fi'il huruf isim. Kenapa dia isim? Alif lam. Alif lam. So dia isim. Saya tulis alif je lah isim eh. Fa ni fa'il, alif isim, ha je lagi huruf. Okay. Simple sikit, tak panjang kan? Perkataan yang ketiga, al-maliziyu. Isim. Sebab apa dia isim? Sebab dia ada alif lam. Ya, dia ada alif lam. So, dia isim. Perkataan keempat, seterusnya ni, fi. Huruf. Kenapa dia huruf? Sebab dia ada sukun. Sebab dia ada sukun, lepas tu dia punya huruf pendek kan? Yang seterusnya, Al-Hadi. Isim. Kenapa isim? Alif lam. Alif lam. So dia isim. Wa-thalathin. Isim. Isim saja ke? Isim dengan huruf. Yang mana huruf, yang mana isim? Wow ni. Alah. Ni huruf. Yang thalathi ni isim. Ini isim. So maksudnya huruf boleh duduk dia bersama dengan isim. Kalau dia jadi kata hubung tadi lah, wa thalathi, dia akan duduk satu perkataan macam ni. Tapi sebenarnya dia ada dua benda. Ada huruf, ada isim. Next one, min. Huruf. Syahri. Fi'il. Confirm pening kan bila tengok kataan syahri kan? Isim. Dia isim sebenarnya. Tapi kenapa dia tak terima alif lam, kenapa dia tak ada tanwin kat situ, tu ada reason dia. Panjang cerita dia. Nanti kat level 2 kot korang akan belajar benda ni. So, tapi kita terima ni sebagai isim eh. Di isim. Agustus. Isim. Ini isim, kenapa isim? Bulan. Nama bulan kan? So dia nama khas kan? So dia kira isim. Min? Huruf. Kita skip kulli. Amin? Isim. Biyaumi. Dia macam Giyomi dah bunyi. Biyaumi? Isim. Ada apa? Fa'il, okey, macam-macam dah ni. Saya lupa nak bagi tahu kat dekat fa'il tadi. Sekejap, saya tak pergi patah balik sikit ke fa'il. Mana fa'il? Ni. Fa'il. Selain daripada tak ada alif lam, tak boleh baris ni. Saya tambah sikit poin penting kat sini. Most of the time. Fa'il tak berakhir dengan
Dengan apa? Ah, ni mendalah ni. Most of the time fi'il tak berakhir dengan benda ni. Senang cerita dia hampir tak berakhir, dia tak hampir tak berakhir dengan benda ni kecuali dalam beberapa keadaan sahaja. Ni apa ni yang saya bulat dengan kuning ni? Kasroh. Kasroh kan? So kita patah balik ke sini. Kita tengok balik perkataan biyaumi. Biyaumi ni, dia ada baris bawah. Fi'il ke? Tak kan? Bukan. So dia apa? Isim. Isim. Dia isim saja ke kat sini? Ada huruf ni, B, nampak B. So ni huruf. Yang yaum ni akan jadi isim. Istiqlal? L. KL, cuba tengok belakang. Baris apa ni? Isim. Haa, ni isim. Malaysia? Kalau isim. Siapa cakap, saya katuk pun dia. Isim. Ya. Ani al-hukmil baritani. Ani ni sebenarnya asal dia adalah an. So ni apa? Huruf. Huruf. Al-hukmi. Isim. Isim. Sebab ada alif lam kan? Al-baritani. Isim. Isim. Isim sebab ada alif lam. So secara asasnya kebanyakan ayat ni akan ada, selalunya akan banyak isim lah selain daripada fi'il. Fi'il kalau tengok dalam ayat ni satu je fi'il dia. Sebab dia nak cerita pasal perbuatan tu satu perbuatannya, tapi dia explain pasal perbuatan tu yang banyak. Siapa faham ayat pertama ni? Kalau tak faham secara penuh pun dia boleh agak-agak apa pasal apa? Hari kemerdekaan. Hari kemerdekaan. Kemerdekaan. Sebab macam mana boleh tahu hari kemerdekaan? Ada Agustus. Okay, selain ni mana ada Agustus? Malaysia. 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 Sebut bahasa Malaysia segala benda. Boleh Malaysia. Istiqlal. Istiqlal ni kalau betul-betul faham terus memang akan dapat lah. Memang istiqlal ni maksud dia merdeka. Selain kalau contohlah tak faham maksud istiqlal. Dekat ayat ni kita nampak ada Malaysia dengan benalah ni. Baritani ni. Apa maksud baritani? Bunyi dia dah macam memang bunyi ni dah pun. Bunyi bahasa Inggeris dia pun. Apa baritan? Britain. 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 So ni British lah maksudnya. So yahtafilu ni maksud dia menyambut. So rakyat Malaysia menyambut pada Al-Hadi wa Thalathin 31 Syahri Agustus, bulan Ogos, min kulli am, pada setiap tahun. Biar mistiqlali Malaysia, hari kemerdekaan Malaysia. Anil hukmil baritani, dari penjajahan British. Okay. Ayat yang kedua ni agak panjang. So kita ke seterusnya. Kita tengok ayat yang pertama ke? Bolehlah ayat yang pertama. Oh, kena dengan tema bulan ni bulan 8 kan. Saya tiba-tiba bagi pasal apa? Kemerdekaan. Siapa nak baca ayat yang pertama ni? Siapa yang ada kat sini? Kita cuba baca sikit. Tadi siapa baca eh? Adam kan? Adam Ashraf kan? Ya, Ustaz. Adam pilih lah siapa Adam. Nama dia mikir nak pilih pun. Adeline Sofia lah. Adeline Sofia. Okay, Adeline Sofia. Okay. Malaysia is istakolat minal istiqmar al-baritani fi salat nanti kita belajar nombor tu, jangan risau. Oh, okay. 31 Ogos 1957
masihi walam tahsul ala istiqlaliha bil harbi kama hasalat alaihi duwalun ukhra. Okey. Syukran. Siapa tadi? Adelina. Afwan. Okay, so first sentence here. Malaysia istaqallat min al-isti'mar al-Britani fi 31 Agustus 1957 Masihiyan wa lam tahsul 'ala istiqlaliha bil harb kama hasalat 'alayhi duwalun ukhra. So, perkataan Malaysia, isim fa'il ke huruf? Isim. Istaqallat fa'il. Fa'il. Kenapa dia fa'il? Alif. Tak ada alif lam. Tak ada alif lam dan lagi satu dekat belakang ni. Dia tak ada baris bawah. Dia tak ada baris. Okay, so ni fa'il. Perkataan seterusnya ni? Min. Min. Huruf. Huruf. Next one. Al-isti'mar. Isim. Kenapa dia isim? Alif lam. Ada alif lam kat depan. Yes, bagus. Al-Bartani. Isim. Isim. Kenapa dia isim? Alif lam. Alif lam. Bagus. Fi? Huruf. Huruf. Agustus? Isim. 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 Walam. Lam ni tak ya? Wa ni? Huruf. Huruf. Lam ni pun sebenarnya dikira huruf juga. Tahsul. Fa'il. Kenapa dia fa'il? Pada tak. Tak depan ni kan. So dia fa'il. Bagus. Ala? Huruf. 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 Ini tak payah ni. Kita tak belajar lagi bentuk ini. Bil harbi. Huruf dengan isim. Huruf dengan isim. Mana satu huruf, mana satu isim? Huruf B. Isim. B. Huruf. Al-harbi. Al-harb ni isim. Bagus. Kama ni tak ya? Hasalat? Fa'il. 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 Kenapa fa'il? Sebab tak belakang. Ada alif lam. Tak ada alif lam betul ni belakang ni sama. Dia kalau ada ta belakang ni, ta yang mati kat belakang ni ni maksudnya fa'il. So ni fa'il. Alaihi. Ni kalau ala tadi ni, ala ni. Bila dia gabung dengan something else, dia akan jadi alai gini. So this one is apa? Ala tadi apa? Huruf. Huruf. So, dualun? Isim. Hmm, masih yakin tak yakin sama banyak je. Isim ke fa'il lah? Isim. Isim. Kenapa isim? Tanwin. Yes, ada tanwin ni. Kalau tiga huruf, kalau ada tanwin, still isim sebab dia ada tanwin. Fa'il mana boleh terima terima tanwin. Okay. Clear? Yeah. Ada apa-apa soalan? Last two step. Last two. Last ni tak payah. Sebab dia bentuk yang lain daripada orang lain. Tapi ni isim juga sebenarnya. Kita, saya tanya ikut apa bentuk yang saya ajar je. I mean like bentuk yang basic-basic je. Bentuk-bentuk yang lain ni tak ada lagi. Okay. Clear eh? Tak ada soalan eh? Tak ada Ustaz. Faham. Okay. Tak ada soalan. Bagus. Senang kerja saya. Seterusnya. Kita ada banyak masa lagi. Sabar banyak eh. What can we do now? Kita mengarut-ngarut jawab soalan sikit lah. Okay, so kita try revise sikit apa yang kita dah belajar minggu ni. Nampak skrin saya? Nampak. Nampak. Okay, Pak Bro, ni
warna apa? Warna merah lah. Besar sikit. Okay. So, kita dah belajar huruf ejek, huruf Arabiah kan? Jom kita isi tempat kosong yang ada ni. Senang je kot ni. Lepas alif? Ba. So, lepas tu? Ta. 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 Lepas tu? Ha. Lepas tu? Ha. Ni? Ha. Ha. Dal. Lepas Zal. Zal. Ro. Ro. Zai. Shin. Shin. Shin dulu ke sini dulu. Shin. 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 Lepas tu? Shin. Shin. Sat. Lepas sat? Dot. Dot. Ta. Ta. Lepas tu? Ain. Ain. Rain. Fa. Kaf. La. Kaf. Lam. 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 Mim. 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 Nun. Ha. Ha. Wow. Ya. Ya. So, semua sekali ada 28. Okay. Macam mana kita nak sambung perkataan ni jadi huruf, jadi perkata, huruf-huruf ni jadi perkataan? Ha dengan alif ni boleh sambung ke? Boleh. So, dia akan jadi macam mana? Dia akan jadi macam ni kan? Ha, alif. Ta, alif dengan ta boleh sambung? Ta. Kita kena start baru kan? Ta dengan fa boleh sambung? Boleh. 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 Dia akan jadi? Tifun. Tifun. Kalau ba dengan alif, boleh sambung? Boleh. Ba alif. Ba alif dengan ba? Tak. Ah. Kita kena ba biasa je. So dia jadi babun. Apa maksud babun semalam? Pintu. Pintu. Ha tifun? Telefon. Yes, telefon. Telefon. New, this one is pintu. So yang ni nun dengan za boleh ke? Boleh. Za dengan alif boleh? Boleh. Sambung tiga-tiga ni. Nun, za, alif. Ra alif dengan ra boleh sambung? Tak boleh. Tak. Ra dengan ta boleh sambung? Tak boleh. Jadi gitu. Okey, apa maksud nazaratun? Tak tahu kan? Ini mendalah ni. Sorry lah saya punya lukisan tak cantik. Oh, kecil sebelah lah tu. Lantar. Apa tu? Saya bukan seorang yang boleh melukis sangat. So, terimalah seadanya ya. Kenapa tak boleh? Okay ni. Lantaklah. Memang taklah nak melukis kat sini. Okay, next one yang bawah ni. Huruf apa ni? Ha dengan qaf. Boleh sambung? Boleh. Boleh sambung. Qaf dengan ya boleh sambung? Boleh. Boleh. Ya dengan ba boleh sambung? Tak boleh. Boleh. Ba dengan ta marbutah boleh sambung? Boleh. So semua bersambung. So dia akan jadi macam mana? Dia akan jadi macam ni. Ha, qaf, ya, ba, ta marbutah. Dia akan jadi haqi, batun. So, haqibatun apa maksud haqibatun? Bag. So, dia faham benda lah ni dekat sini. Dia duduk jauh-jauh sikit. Dia maksud dia bag. Bag apa? Bag yang tu, yang bag galas tu. Apa, backpack tu. Nazarah tadi,
gelas kan, cermin mata. Gelas, gelas kan tak tahu lah. Ni dia fikir gelas lain pula. Cermin mata. Okey, hadiyatun. Ha dengan da. Ha dengan da pula. Ha dengan dal. Boleh sambung? Boleh. Boleh. Dal dengan ya? Tak. Tak. So dia jadi ha dal. Ya dengan ta marbutah boleh sambung? Boleh. Ya kan ya ta. So hadiyatun. Hadiyatun tahulah kot maksud dia apa? Hadiah. Hadiah lah. Dah bunyi pun hadiah dah. Last sekali. Thallajatun. Tha dengan lam boleh sambung. Lam dengan alif boleh sambung tak? Boleh. Okay. Begitu. Jim dengan ta? Boleh. Thallajatun. Apa maksud thallajatun? Salji, saljun apa saljun? Saljun salji kan, sejuk. So thallajah is tu. Apa benda lain nak panggil pas panggil dia? Peti sejuk. So salah jatuh peti sejuk. Ni nanti kita tengok. Kita belajar lagi. Okay, last one. The last one before kita habiskan kelas. Mayyiz al-kalimat al-atiyah. Bezakan, tentukan, identifikan kalimat-kalimat ni. So fi. Isim fi'il huruf. Harfun. Fi harfun. So fi. Al-ustadhu. Isim. Apa dia isim? Buat apa dia isim? Alif lam. Alif lam. Al-madrasah tu? Isim. Sebab dia ada alif lam juga kan? Zahaba? Isim. Rasmun? Isim. Apa? Ada tanwin. Ada tanwin. Rosama. Fa'il. Sebab apa? Tak ada huruf. Tak ada alif lam. Ada tanwin tak ada. Dia masuk kat belakang alif lam sini kan. Rosama sama zahaba. Rosama. Zahabun. Isim. Sebab tanwin. Tanwin. Jadi semua dia be zahabun. Last one, an. Huruf. Huruf. So, okay. Okay, saya rasa itu sahaja untuk minggu ni. Kita dah belajar. Kita dah belajar minggu ni. Kita dah belajar huruf. Kita dah belajar juga anwa'ul kalimat. Anwa'ul kalimat ada tiga. Yang pertama isim, yang kedua fi'il, yang ketiga huruf. So macam mana nak kenal isim, kita dah belajar tadi. Ada alif lam. Kalau ada alif lam, tak boleh ada tanwin. Dan sebagainya. Kita dah belajar juga macam mana nak kenal fi'il juga. So kita dah belajar juga macam mana nak kenal harf. Ada apa-apa soalan ke nak tanya? Tak ada, Ustaz. Tak ada, Ustaz. Tak ada. Siapa punya turn untuk sharing hari ni sebenarnya? Ke tak ada siapa-siapa prepare? Tak ada. Tak ada kot eh. Hey. Kalau tak ada apa-apa, saya rasa that is all for today. So see you again next week lah kan. Hari Isnin, is it? Oh, betul Isnin. Jadual saya Isnin dengan Khamis je kelas. Okay, kalau tak ada apa-apa. Nakhtatim hiswatan al-yawm. Biqira'ah. Tasbih kafarah. Wa surah al-asr. Syukran. Narakum fi yawmin al-ithnain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Syukran jazilan, Ustaz. Syukran.